Today, we are looking at old cards. Hi guys, welcome to Bertaya Kereta channel. Okay, so basically tak adalah old sangat. Basically, card ni adalah from the majoritinya from the early 2000s. Yang ini Mazda Repo. Siapa tak suka Mazda Repo? Bentuk dia memang cool. Pickup truck, JDM. Alright, next one kita ada 4-wheel drive ni. Apa lagi ada kat sini? Korang ada suka yang convertible ke macam ni? Convertible ni I faham best bawa dekat UK lah, dia kata sebab sejuk. Kalau Malaysia ni panas. 14 Corvette Stingray, ni American car. Ada yang cuba sembunyi kat belakang ni, apa ni? Anglia panel truck. Oh, looks lovely guys. 69 Pontiac GTO, ini muscle car. Ini dalam movie American, movie Hollywood kita tengok banyak lah. Gua suka yang ada api-api ni. Nama pun Hot Wheels kan? Keren. Lain lah kat dia. Harga dia RM24 orang ni jual. '69 Pontiac GTO, another muscle car. Best. Yang ini Rapid Transit 2004 First Edition. Kadang-kadang dia tak letak model kita betul, dia ubah-ubah sikit. Okay, thanks for watching guys. Thank you for your support. Please click like and subscribe. See you later, bye.